Hello, apa khabar? Khabar baik. Jemput-jemput duduk, jemput duduk. Okey, perkenalkan nama dan apa pekerjaan anda? Saya Yuwin, I'm a photographer. I see. Nice to meet you, Yuwin. Nice I'm Syamel. Mr. Yuwin, you dah pandu kereta ini. Yes. Apa ciri-ciri utama yang Mr. Yuwin paling suka mengenai produk Arus? Of course, is the jimat petrol. Jimat petrol. Yeah, the car is so fuel efficient. When I drive the car to outstations with Arus, I can drive so much further. Mr. Yuwin. I ada soalan yang paling penting sekali. Sudah berkeluarga? Yes. Berapa orang isteri? Satu. Hey, Mr. Yuwin, you kena jawab teruslah. Nanti your wife marah tengok. You dah bawa diorang masuk dalam kereta. Yes. Dah bawa diorang jalan-jalan. Yes. Macam mana reaksi mereka? Diorang suka tak? They really love it. You know what? Because they always ask me to drive them out here and there, go picnic, so go swimming. Sweet. Yeah. So diorang happy. Yes. They love it lah. Yeah. Jika diberi peluang untuk Mr. Yuwin memiliki produk Arus ini, you nak ke? Definitely yes. Okay. So, Mr. Yuwin, di samping kita berbual tadi, sebenarnya banyak bagi saya inspirasi. And guess what? I ada surprise untuk you. Sure, surprise? Yes, surprise. You dah ready ke? Okay, ready. Okay. Kita countdown 1, 2, 3 boleh? Boleh. 1, 2, 3. 3. Walau di mana berada, gambar jadi kenangan. Pandu Arus, jimat petrol, jalan jauh. Pilihanku kemana saja. Pilihanku membawa jauh. Pilihanku teroka dunia. Pilihan kita harus ada Arus. Yeah. Oh, you mantap. Suka. Yes. I buat special for you tau. Thank you very much. Ha, inilah sebabnya kenapa anda pun harus ada Arus. Nak tahu dengan lebih lanjut, layari produa.com.my atau pandu uji Produa Arus di bilik pameran Produa berdekatan dengan anda. Mr. Yuwin, terima kasih kerana sudi luangkan masa untuk hari ini. Anda boleh balik, bawa family anda, bawa isteri anda, pergi berjalan-jalan ke mana saja anda suka. Happy wife, happy, happy life. Bye. So, Mr. Yuwin, where we go after this? You can bergerak-gerak. I drive you out.